Salam sejahtera, kedudukan Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri tidak tergugat kerana ketiadaan sebarang usul tidak percaya atau kelulusan dalam isu berkenaan di Parlimen. Penganalisis politik Chandra Muzaffar berpendapat sehingga kini masih belum ada usul atau resolusi sah dari segi undang-undang yang menafikan kedudukan Muhyiddin sebagai Perdana Menteri. Jelasnya, di dalam perlembagaan, seorang Perdana Menteri tidak akan hilang kedudukannya kerana salah sebuah parti politik dalam gabungan yang menyokongnya berundur. Pada Kamis, Majelis Presiden Pakatan Harapan dalam satu kenyataan menegaskan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin perlu meletak jawatan secara terhormat selepas hilang keabsahan susulan tindakan UMNO menarik balik sokongan terhadap beliau. Jelas kenyataan itu, ini kerana pelantikan Muhyiddin sebagai Perdana Menteri sebelum ini berdasarkan warka ketua-ketua parti politik yang menyokongnya. Dalam pada itu, kata Chandra, tiada sebab Muhyiddin harus meletakkan jawatan kerana desakan mana-mana parti politik atau pembangkang. Ujarnya, setakat ini jelas kebanyakan ahli parlimen tidak menyokong usaha untuk menggulingkan Muhyiddin selain tidak bersetuju untuk beliau meletakkan jawatan.